Assalamualaikum, salam Malaysia Madani bersama-sama saya Emran Azmi Rosli dalam Berita Pagi Sabah edisi Isnin 29 Julai. Kerajaan Negeri sentiasa menghargai sumbangan Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia PVATM yang banyak berbakti menjaga keselamatan negara. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata, kebajikan persatuan itu akan terus diberi perhatian termasuk geran tahunan dan pembinaan Wisma Pahlawan. Demikian ucapan Datu Haji Ji sempena majlis persidangan perwakilan PVATM Negeri Sabah ke-42. Teks beliau dibacakan pembantu menteri kepada Ketua Menteri Datu Abidin Madingkir. Sementara itu, yang dipertua PVATM Sabah, Marshid Muhammad Saleh berharap kerajaan menyokong pembinaan Wisma Pahlawan agar dapat menyatukan lebih ramai lagi ahli baharu yang belum mendaftar kita ni menjadi perantara kepada Jabatan Awal Betren. Di mana Jabatan Awal Betren ini adalah menjaga kebajikan para ahli-ahli Betren -ahli itu. dengan adanya persetuan ini, kurang-kurangnya kita boleh membantu kan, untuk menyampaikan masalah-masalah yang ada di HP ini semada kepada pihak kerajaan ataupun jabatan-jabatan yang dikhususkan. Uh, tidak wujud isu kehadiran ramai pelancong antara faktor kekurangan bekalan air di negeri ini. Demikian dinyatakan Timbalan Ketua Menteri Datuk Syahilmi Yahya sebagai mengulas tajuk sebuah laporan berita tempatan baru-baru ini yang disifatkan sebagai agak mengilurukan. Tegas Datuk Syahilmi yang juga Menteri Kerja Raya Kerajaan Negeri sentiasa mengalu-alukan kedatangan pelancong ke negeri ini. Kenyataan saya hari itu tak, apa ni, tajuk yang dibuat di media salah satu media tu agak mengelirukan ya secara logiklah bila ada permintaan tinggi memanglah ada kekangan sedikit uh, bekalan air kalau baca di laporan salah satu akhbar tersebut apa yang dilaporkan ialah sebagaimana yang saya nyatakan cuma headline nya tu seolah-olah saya menyalahkan kehadiran turis buka. Beliau berkata kepada pemberita selepas merasmikan Majlis Anugerah Kecemerlangan Pelajar kali ke-24 bagi tahun 2023 SMK Tansau. Mengenai majlis ini, Datuk Syihalmi berharap para pelajar terus mengekalkan momentum kecemerlangan agar mengecapi kejayaan pada masa akan datang. Seramai 266 calon SPM 2023 dan pelajar memperoleh keputusan peperiksaan 6A hingga 9A diraihkan dalam majlis ini. Grad purata sekolah SMK Tansau meningkat kepada 4.51 pada tahun 2023 berbanding 5.01 pada tahun 2022. Carnival Highly Immersive Program HIP Anjuran Kementerian Pendidikan KPM platform belajar menguasai bahasa Inggeris melalui pelbagai pendekatan. Penganjurannya secara tidak langsung meningkatkan keyakinan pelajar untuk menulis dan bertutur dalam bahasa Inggeris. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datu Nizam Abu Bakar Titingan berkata, karnival ini juga mewujudkan kerjasama pintar antara sekolah terlibat. Ini program satu program yang cukup baik untuk strengthen English speaking skill. Uh, not only speaking, uh, we can uh, make our vocabulary vocabulary uh, yang begitu wide untuk kepentingan pelajar pelajar itu sendiri dan sudah pasti ia akan membuka satu ruang yang lebih besar uh, bagi menguruskan pendidikan mereka dan juga untuk hidupnya di masa akan datang. Datu Nizam yang juga adun APAS menyatakan demikian ketika merasmikan karnival HIP di Sekolah Jenis Kebangsaan Yuk Chin Tawau. Pembangunan kemudahan asas di Kampung Lok Dangkaan Pitas akan terus diberi perhatian. Ini termasuklah jalan raya, bekalan air dan elektrik. Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Dr. Rudi Awah memberi jaminan isu berkenaan di kawasan tersebut akan diselesaikan dalam tempoh terdekat. Sekarang sudah berbola air. Dan excess eh, daripada internet pun dah tu, menteri telah pun dah eh, mempertimbangkan sebaik mungkin dan jalan raya saya rasa pada tahun hadapan kita akan perkasakan dan pada bulan 10 juga saya akan berkampung di tempat-tempat yang eh, Kementerian kami akan berkampung di tempat-tempat yang perlu pembelajaran segera seperti jalan raya dan juga jembatan-jembatan yang diperlukan kita akan bertindak. Datuk Rudi ditemui media dalam majlis perasmian mini loji rawatan air bersepadu solar IOT di Kampung Lok Dangkaan. Beliau memaklumkan pembinaan raya di Kampung Lok Dangkaan akan bermula Oktober depan dan bakal memberi manfaat kepada lebih 200 penduduk. Dalam masa sama pihaknya juga turut mengenal pasti kawasan lain yang memerlukan perhatian segera khususnya di kawasan pedalaman. Daerah Beluran berpotensi menjadi pengeluar pakaian tradisi etnik Dusun Labuk. Pakaian tradisi itu mula menonjol selepas Unduk Ngadau Sandakan. Freni Rita Sobitun memakainya dalam pertandingan Unduk Ngadau Peringkat Negeri Sabah 31 Mei 2022. Justru pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Samad Jamri mahu usaha mempromosi pakaian tradisi etnik ini dipergiat ke peringkat antarabangsa saya tidak mahu ia terhenti di sini iaitu satu produk baju tradisi labuh saja namun demikian saya dan juga rakan-rakan akan terus berusaha untuk memastikan kita dapat menghasilkan lagi produk-produk yang lain bukan saja berbentuk jahitan dan sulaman namun ianya mungkin boleh kita hasilkan dari segi uh, makanan, pelancongan dan banyak lagi produk-produk uh, yang boleh kita hasilkan Datuk Samad ditemui RTM selepas menutup kursus kemahiran sulaman baju labuk di Beluran. Sementara itu tenaga pengajar serta peserta mahu program latihan ini diteruskan. Selepas ini kita akan bincang dengan kumpulan apa produk yang akan kita uh, keluarkan nanti kita akan lakukan tapi harapan saya agar bukan saja jahitan yang akan kami keluarkan tapi akan ada produk lain ini juga membantu kami dari segi ekonomi iaitu dari suri rumah boleh menjana pendapatan kami dan ini akan mengembangkan ekonomi kami selain menerima sijil penyertaan 20 peserta yang menyertai kursus sulaman baju labuk model 3 ini turut menerima bantuan mesin jahit sumbangan pejabat khidmat masyarakat DUN Labuk 50 individu daripada agensi kerajaan, badan bukan kerajaan NGO serta pelajar sekolah menghadiri upacara memperingati mangsa Perang Dunia Kedua Keningau di Tugu Peringatan Perang Kedua Keningau. Upacara yang dilaksana pada Julai setiap tahun itu turut dihadiri Konsul China Huang Shifang. Saya memperingatkan kepada masyarakat tempatan dan penduduk di luar sana agar menjaga dan menghormati tempat yang tersedia ini supaya kita dapat memperingati perjuangan pemimpin-pemimpin yang lalu. Supaya ada kita punya budak-budak pun tahu apa yang perjuangan yang lalu. Waktu ini berperang sama insipun bermacam-macam lah. Jadi ini satu pengajaran yang baik lah untuk kita punya budak sama generasi yang akan datang. Supaya kan mereka boleh tahu apa yang sejarah yang berlaku yang tahun 1945 itu. ah ha, kerana kami didapati tahu yang kebanyakan kan yang orang muda, yang generation kan mereka tidak tahu yang sejarah ini. Hmm, jadi harap-harap dengan ini kami langsung dapat belajar apa yang berlaku waktu perang dunia kedua itu. E, mewakili sekolah SMJK Kenhua, kami hari ini sangat bangga dan gembira kerana dapat um, serta dalam program hari ini. Jadi saya rasa generasi sekarang perlulah mengetahui dan mengenangi jasa-jasa pemimpin kita dulu lah. Tugu peringatan ini didirikan selepas Perang Dunia Kedua oleh masyarakat Cina di Keningau. Ia bagi mengenang lima individu yang mati dipancung oleh askar Jepun, iaitu Konsul Cina Cho Huan Lai, Dr. Valentine Stock, seorang askar British dan pegawai perubatan Perang Dunia Pertama yang berkhidmat menggunakan kapal terbang laut disandakan pada 1927 dan sekitar Eropah, Ketua Setiausaha Sarawak Cyril Lee Clark, usahawan tani Donald MacDonald dan Harry William Weber, seorang jurutera Amerika dari Manila, Filipina. Baik saudara, paparan itu mengakhiri berita pagi Sabah kali ini. Menyusul selepas ini berita pagi Sarawak dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka.